السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مدل له ومن يدلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Salawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. selamat datang kepada sahabat-sahabat semua yang bersama-sama dengan kita yang masih berterusan dengan kita dalam siri tadabbur Al-Quran satu hari satu muka surat. ataupun kita panggil tadabbur harian insya-Allah. hari ini kita bersama-sama insya-Allah di muka surat 161. 161 uh, daripada surah Al-A'raf ayat 82 sehingga ayat 87 eh, insyaAllah uh, hari ini kita telah sampai uh, di akhir juzuk yang ke-8 eh. uh, jadi insyaAllah dalam siri akan datang um, sesi akan datang kita akan mula masuk ke uh, juzuk yang ke-9 insyaAllah uh, jadi insyaAllah seperti biasalah, eh, saya uh, minta daripada sahabat-sahabat semua untuk memberi respon alhamdulillah ha, ada dah beritahu kepada kita tentang gambar dan juga suara masya-Allah. Jadi kita akan teruskan insya-Allah sesi kita hari ini muka surat 161 dengan kita akan mula membaca sedikit daripada ayat-ayat yang ada di dalam muka surat ini insya-Allah. Auzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Wama kana jawab qaumihi illa an qalu illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasiyyatut taharun. Sadakallahu alazim. Eh insyaallah hari ini kita tengok eh insyaallah ada dalam muka surat ni kita akan tengok uh, dua perkara insyaallah eh itu yang pertama sekali kita akan tengok sambungan daripada cerita Nabi Lut AS salam. Kemudian selepas daripada tu Allah Ta'ala uh, ceritakan pula kepada kita uh, Tentang kisah Nabi Shu'aib AS ni. Uh, Jadi uh, kisah Nabi Lut ini uh, adalah sambungan eh, Sebagaimana kita nyatakan sebelum daripada ni Bahawa kisah Nabi Lut, kisah Nabi Hud dan juga kisah Nabi-Nabi yang sebelum daripada ni pun Yang diceritakan oleh Allah SWT Di dalam uh, surah ini adalah secara pendek-pendek saja eh. uh, secara lebih panjangnya terdapat di dalam surah-surah yang lain. Ha, seperti contohnya kalau nak tengok kisah Nabi Shu'aib secara panjang lebar ada ceritakan di dalam surah Hud. Jadi surah Hud ni sebenarnya namanya uh, Hud tapi sebenarnya cerita tu macam-macam dalam tu bukan hanya kisah Nabi Hud sahaja eh. Ha, jadi insya-Allah uh, kalau Allah Taala masih panjangkan umur kita insya-Allah kita akan dapat lihatlah nanti insya-Allah kita akan baca sama-sama, tadabbur sama-sama uh, surah Hud insya-Allah. Hari ini surah Al-A'raf baru. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kita akan tengok sambungan ini daripada atas ini insyaAllah daripada sini wa wamakana jawab qaumi illa anqulu. Ini adalah kata-kata uh, apa ni Allah Taala ceritakan bagaimana respon eh respon jawapan ataupun tindak balasnya eh? kaum Nabi Lut alaihi salam. Jadi kaum Nabi Lut iaitu orang-orang di Sodom yang kita ceritakan iaitu yang berada di selatan uh, lebih kurang tempat dia eh kita tak tahu dengan exactnya. Uh, sebab uh, kita tak tahu kan eh? yang kita tahunya diceritakan di selatan Laut Mati, negeri Jordan tu ada Laut Mati, jadi di selatan Laut Mati tu, Laut Mati tu ialah sebuah tasik sebenarnya eh, tasik yang lebih kurang daripada pasir lah, lebih kurang kan eh? uh, tapi di selatan dia tu, sebelum selatan tu dulu ada tinggal satu kaum, nama dia kaum Sodom jadi di situ mereka telah kita ceritakan sebelum daripada ni, dalam sesi sebelum daripada ni iaitu mengamalkan satu perkara iaitu homoseks, yang mana tak pernah orang lain buat sebelum daripada kaum Sodom ni Ha, sebab itulah dinamakan sodomi. Sodomi itu kan maknanya ialah melakukan homoseks tu. Tapi perkataan liwat tu bukan daripada perkataan Nabi Lut eh. Ha, tu jangan salah faham. Ha, perkataan liwat-liwat tu bukan daripada nama Lut. Ha, liwat tu daripada bahasa Arab eh. Yang bermaksudnya ia menampal. tertampal eh. Dekat-dekat -dekat, eh. Itu melekat. Itu maksud dia eh, liwat tu. Nabi Lut tu tak ada kaitan eh, Nabi Lut dengan perkataan liwat tu. Jadi apabila Nabi Lut ni berdakwah kepada mereka apa jawab mereka wa ma kana jawab qaumihi Allah Taala kata dan tidak adalah jawapan daripada kaumnya maknanya jawapan daripada kaumnya tu apa yang kaum dia jawab ialah ni saja inilah inilah dia jawapan dia ha, maknanya yang paling besarlah kan bukanlah makna percakapan tu ni saja kan sebab bukan bukan sekejap eh lama Nabi Lut ni berdakwah kepada mereka jadi jawapan mereka yang Allah Taala nak fokuskan di sini ialah apa dia? Dia kata Angkolu Mereka ini berkata Akhrijuhum Keluarkanlah mereka ini Akhrijuhum Jadi perkataan kita tengok yang merah Saya merahkan sini Akhrijuh maknanya Keluarkanlah mereka Mereka berkata sama-sama mereka Keluarkan mereka Mereka ni siapa? Hum sini Hum ni maknanya bukan seorang Kalau hu Seorang Tapi bila hum Maknanya ramai Jadi dimaksudkan di sini Ramai tu maknanya Nabi Lut AS dan juga pengikut-pengikutnya maknanya orang-orang yang beriman dengan Nabi Lut ni kita keluarkan kita halau keluar min koryatikum daripada kampung kamu maknanya daripada negeri ni lah daripada negeri Sodom kita jangan maknanya dia kata kita tak boleh di sini adalah seolah-olah yang nak katakan ini untuk orang-orang yang yang nak buat benda ni saja, nak buat perkataan fahishah yang Allah Ta'ala sebut sebelum daripada itu maknanya Lut ni dan juga grup dia ni tak boleh tak boleh duduk sini sebab apa dia kata? Innahum unasun yatatoh harun. Mereka ni orang-orang bersih. Ha, yatatoh harun ni. Yatatoh harun merah ni kan. Jadi, eh macam bagus pula eh. Kaum Sodom ni kan. Macam uh, apa ni. Puji-puji pula kan. Eh. Nabi Lut ni. Sebenarnya bukan puji. Sebenarnya kan. Tapi nak kata dia nak perli Ha, itu kata kan berkata suci tapi maksudnya perli ni orang-orang suci ha, macam itulah kan kalau kita cakap sekarang kan Eh, orang suci tak boleh duduk sini, orang suci-suci orang baik-baik suci -suci, pergi jauh-jauh ha, dia nak dia, dia taklah kata Nabi Lut tu baik dia kata dia lah yang baik pembuatan jahat dia tu yang baik tu kan tapi ni konong-konong lah dia nak kata eh baik, konong baik yang baik keluar-keluar kita tak nak orang baik-baik kat sini itulah macam uh, apa ni perkataan yang digunakan sebenarnya untuk perli ni, ya tak tahu Harun ni tuduhan mereka kepada Nabi Lut dan juga pengikut-pengikut Nabi Lut, yang beriman dengan Nabi Lut Lalu Allah Subhanahu Wa Taala kata, apa? Allah Taala ringkaskan eh, cerita kita dalam ni kan di tempat ni, di tempat lain panjang lagi. Allah Taala kata, fa anjaynahu wa ahlahu. Lalu kami telah selamatkannya wa ahlahu dan juga keluarganya. Ha, ikut terjemahannya keluarga kan, wa ahlahu di sana kan. Tapi ulama kata ahlahu di sini, keluarga ni bukanlah maknanya anak-beranak dia saja, bukan family dia saja kan bukanlah maknanya apa di anak-anak dia, anak -anak dia uh, family family kan kaum kerabat dia bukan bukan maksud macam tu ahlahu ahlahu di sini ulama kata ialah termasuk orang-orang yang walaupun bukan keluarga dia tetapi jika beriman dengan dia maka automatik dipanggil ahl ha, jadi inilah satu perkara yang diajarlah oleh Allah Subhanahu Wa Taala iaitu apabila orang-orang ni kan walaupun mereka ni bukan ada hubungan kekeluargaan tapi apabila mereka ni, ni telah bersama-sama berpegang kepada satu perkara yang betul yang beriman yang beriman dengan satu perkara yang betul jadi mereka ni dianggap sebagai satu keluarga ah ha, sebagai ahli ha, itulah makna yang secara tidak langsung kita boleh faham daripada penggunaan perkataan ahli di sini jadi Allah Ta'ala kata fa'anjainahu wa ahlahu lalu kami selamatkan dia dan juga keluarganya ha, iaitu dia dan pengikut-pengikutnya lah kan eh orang-orang yang beriman illam ra'atahu Allah Ta'ala kata melainkan isterinya ha, tengok isterinya illam ra'atahu melainkan isterinya di sini isterinya siapa? mana isteri dia betul lah kanat minal ghabirin Allah Ta'ala kata dia bersama-sama dengan al-ghabirin Al ghabirin maksudnya al-baqin fil azab iaitu orang yang tertinggal orang yang berada di dalam azab tu kenapa? dalam tempat yang lain disebutkan bahawa uh, keluarga Nabi Lut ni diberitahu oleh malaikat kan dia, dia ceritakan bahawa ada tiga malaikat yang datang melalui mula-mulanya malaikat ni melalui Nabi Ibrahim kan? rumah Nabi Ibrahim kampung Nabi Ibrahim sebab Nabi Ibrahim tinggal di Hebron Hebron ni kita kira uh, taklah jauh sangat kan tak jauh tu bukan sekilo sekilo dua kilometer kan jauh jugalah tapi maknanya di Hebron dengan kita boleh tengoklah dalam Google Map kan sekarang ni jadi dia lalu tu rumah tu kemudian selepas tu Malaikat beritahu kepada Nabi Ibrahim, kami ni nak pergi ke tempat Nabi Lut. Untuk apa? Untuk binasakan lah. Ha, dia kan. Jadi, bila sampai ke sana, malaikat ni datang dalam bentuk lelaki-lelaki yang kita kata comel lah. Lelaki-lelaki ha. yang handsome lah. Eh. Orang kampung ni, orang negeri Sodom ni, dia tak boleh tengok. Tengok orang yang cantik sikit, lelaki cantik, dia sibuk kan? ha, Jadi, panjang tempat lain ada di Allah Ta'ala ceritakan secara rangkahnya macam tu kan. Eh. Lalu, mereka pun datang mereka datang ke situ lalu mereka pun bertamu ke rumah uh, Nabi Lut. Jadi Nabi Lut dah takut lah. Ha, tapi orang-orang sahaja sepatutnya tak tahu. Orang-orang luar ni, orang negeri tu sepatutnya tak tahu. Ha, kalau di, Kerana diceritakan waktu malam dan sebagainya lah. Tetapi, ha, tetapi, perkara ini rupa-rupanya diberitahu oleh isteri Nabi Lut. Isteri Nabi Lut ni menggunakan isyarat-isyaratnya kepada kaum dia tu sehingga kaum dia tu faham bahawa di rumah ni ada orang lelaki, tiga orang. Jadi apa lagi, mereka pun datang tu, berebut-rebut datang nak tunjuknya jahat ni kan orang kaum Nabi Lut ni mereka datang nak pergi ke rumah Nabi Lut ni dan nak, nak, nak minta lelaki tu sehingga Nabi Lut berkata dia kata tak payahlah kalau kamu nak kahwin betul-betul kahwinlah dengan ada perempuan-perempuan yang baik ramai kahwinlah dengan perempuan tak mereka nak juga kan eh. tapi malaikat kata tak apa tak apa biar mereka mereka datang je apa malaikat buat kan salah, salah satu daripada malaikat tu yang menyerupai manusia tu ialah Jibril jadi dia tampar kan dia tampar habis jadi buta sampai tak, tak, tahu jalan nak balik tu itu nak tunjukkan ada disebutkan dalam ayat yang lain insyaAllah kan kita akan baca lah insyaAllah nanti eh. ha, jadi nak ceritanya ni kan apa ni mereka tapi datang lepas tu datang lagi ha, akhirnya malaikat pun beritahu lah kepada apa ni Nabi Lut wahai Lut kamu hendaklah meninggalkan tempat ni kamu dan pengikut-pengikut kamu jangan beritahulah kepada isteri kamu tu kamu dan pengikut-pengikut kamu hendaklah berlepas meninggalkan negeri Sodom ni kampung Sodom ni sebelum naik fajar esok ha, jadi akhirnya dia pun meninggalkan tempat tu dan kemudian dalam ayat yang lain dia kata apa ni jangan kamu dia kata yang disebutkan tu eh iaitu Allah Ta'ala sebutkan eh fa'asri bi ahlika ha, bi qita'im minal layli. pada pada masih malam masih berbaki lagi lepas tu kan Allah SWT kata Jangan kamu ni pandang ke belakang. Sebab apa? Allah Ta'ala nak seksa dengan hujan batu. Allah Ta'ala sebutkan di sini Ya kan? Ayat kita akan baca selepas ni kan. Iaitu apa? Wa'am torna alaihim. Wa'am torna alaihim. Di sini eh. Wa'am torna sekarang ni. Lalu kami hujankan ha, ke atas mereka. Dalam ayat yang lain disebutkan ini, wa Wa'am torna alaihim hijaratan min sijil. Itu ayat yang lain eh. Ayat di sini disebut hujankan. Tapi hujan situ ialah hujan batu. Yang batu tu adalah batu yang sangat panas daripada sijil lalu terkena kepada mereka dan mereka mati dan kemudian tu malaikat meletakkan sayapnya ha, di bawah kampung mereka tu lalu diangkat ke langit lalu dihumbangkan daripada langit tu dia lepaskan lalu jatuh mereka bergelombang lalu terbalik bumi tu kan ha, itulah banyak ha, betul-betul sesaat yang akan kita tengok kan jadi dalam ayat ni satunya Allah Taala sebut wa amtarna wa amtarna alaihim matara kami turunkan kepada mereka hujankan kepada mereka dengan matara matara ni yang kita tadi sijil jadi Allah Taala kata fanzur كَيْفَكَ akibatul mujrimin. Tengok bagaimanakah akibatnya kalau orang tu tu mujrim. Mujrim maknanya berdosa, maknanya orang-orang uh, penjenayah ya. Kan? Ha jadi kita kata apa jenayahnya? Ha, jenayahnya ialah mereka ni tidak beriman. Jenayahnya kerana mereka inilah melakukan homoseks tu kan. Jadi homoseks tu adalah satu jenayah kan. Kita sekarang ni kita tengok ada orang cuba pula kan nak, nak apa nak nak, nak, nak normalisekan homoseks kan padahal ni satu jenayah kan tapi nak tengok kan tak dia rasa macam tak jenayah pula kan jadi ini adalah merupakan satu kejahatan lah uh, ayat 84 eh. Kan. kemudian kita tengok seterusnya ialah cerita lain pula kan selepas daripada tu dah habis dah kan kisah Nabi Lut ini tu kisah yang ringkasnya Allah SWT pun cerita kepada kita satu kisah yang lain iaitu apa kisah Madian wa ila madiana akhahum syu'aiba Allah Taala kata dan kami utuskan kepada Madian. Madian ni ialah satu tempat kalau ikutnya kan, banyak ulama'-ulama' kan, ulama'-ulama' sejarah Islam katakan tempat ni, tempat ni, tempat ni dan macam-macam lah kan. Jadi, ini kisah Nabi Shu'aib eh. Nabi Shu'aib ni berada di Madian eh. Kalau kita tengok nanti, kita baca kisah tentang Nabi Musa AS pun, dia akan pergi ke tempat ni. Iaitu, Nabi Shu'aib ni. Ha, dia akan kahwin dengan anak Nabi Shu'aib dan sebagainya lah kan. Walaupun tidak disebutkan nama dia dengan jelas, tapi kebanyakan ulama' tafsir kata, ha, memang itulah dia. Iaitu di Madian ni. Jadi, Madian ni dengan Mesir ni agak jauh juga kan maknanya lebih daripada seminggu lah perjalanan naik unta jalan kaki dan sebagainya kan ha, jadi kalau ikut katanya ialah ikut ulama kata ulama-ulama sejarah lah dia kata ialah di kawasan Jordan ha, dia kata dekat dengan Ma'an sekarang ni Wallahu a'lam bisawab kita tak tak pastilah dengan tepat kan tapi disebutkan di Madian ke Madian Allah utuskan Akhahum Shu'aibah Allah utuskan saudara mereka iaitu Nabi Shu'aib apa kata dia Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh yang kita boleh tengok sini kan bahawa kan perkara yang sama saja kan yang diajak oleh yang diajak oleh uh, apa di setiap nabi-nabi kepada kaum mereka jadi kita tengok sini kan juga kan eh tidak ada tuhan melainkan dia ha hendaklah kamu mengabdikan diri kepada Allah kerana apa tidak ada tuhan melainkan dia itu benda yang sama kan jadi maknanya sampailah hari ini hari ini pun kita kalau nak bawa Islam maka benda inilah benda yang kita nak bawa eh iaitu hendaklah manusia ini menjadi hamba kepada Allah jangan menjadi hamba kepada yang lain sama ada hamba ni kepada patung ke sama ada hamba ni kepada uh, berhala ke hamba kepada syaitan ke hamba kepada nafsu ke hamba kepada pemikiran sendiri ke macam-macam manusia sekarang kan tapi semua-semua benda tu tolak jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata iaitu apa dia kata dia ubudullah malakum min ilahin ghairuh. hamba kan diri kepada Allah sahaja tak tak ada ilah selain daripadanya tak ada yang patut diikuti patut dipatuhi, patut di apa lagi kita serah diri selain daripadanya, selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala kata, apa dia? Apa yang dikatakan ha, oleh uh, apa ni kata dia lagi qad ja'atkum bayyinatum mir rabbikum. Jadi qad ja'atkum kata nabi uh, nabi apa ni nabi Shu'aib ni kepada kaum dia dia kata qad ja'atkum telah datang ja'atkum mau'izat uh, bayyinatum. Bayyinatum maknanya benda jelas. Uh, apa benda jelas ini iaitu setengah ulama tafsirkan dengan mukjizat ni makna mukjizat tapi apakah dia mukjizat yang ada pada nabi syuaib tidak disebutkan oleh ayat quran ha jadi uh, konsep kita kalaulah al-Quran tu tak sebut maka kita tak perlulah sibuk-sibuk uh, nak mencari dan sebagainya memang ada kalau ikutnya kan disebutkan dalam Isra'iliyat dan sebagainya dikatakan apakah mu'jizat-mu'jizat Nabi Shuaib ni tapi kita tak, tak sentuh lah sebab apa Allah Allah Ta'ala tak sebut Allah Ta'ala hanya sebut Bayinatun Bayinatun jadi maknanya ini kan Bayinatun ni maknanya jelas benda yang jelas nampak mu'jizat yang jelas Wallahu'alam mirrampikum daripada Tuhan kamu kemudian faauful kaila wal mizan ini perkara yang special yang kejahatan yang special dilakukan oleh kaum Madian. Ha, jadi Allah Ta'ala sebagaimana kita sebut sebelum ni bukan? Allah Ta'ala sentiasa highlight kan setiap daripada kaum yang diutuskan Nabi tu ada spesial-spesial kejahatan mereka kalau Nabi Lut tu apa spesial kejahatan dia iaitu homoseks tu jadi kaum Nabi Syu'aid ni apa spesial kejahatan dia di samping mereka ni kufur lah eh? tapi ada kejahatan yang tertonjol pada mereka ni iaitu mereka ini menipu di dalam jual beli dalam bisnes menipu dalam jual beli, maknanya kalau apa-apa saja kalau untuk mereka mereka akan ambil lebih kalau apa-apa yang untuk orang lain mereka akan kurangkan ha, itu cara simple ni. Eh. Ha, kalau kita kata zaman dulu ni pakai apa ni butter trade ke kan sistem perniagaan macam mana guna duit tak guna duit, itu bukan perbincangan kita lah perbincangan kita ialah masalah ni Allah SWT sebut ni kan iaitu apa kan dia kata uh, dia kata wala tabkhosun nasa asya'ahum Allah Ta'ala kata janganlah kamu tabkhos ha, ni kan wala tabkhosu tabkhosu ni makna tangkusu maknanya. janganlah kamu mengurangi maknanya. kurang maknanya. kurang tu maknanya bila beri tu kurang nak beri pada orang kurang bila nak ambil untuk dia dia minta lebih ha, tu. itu itu cara cara yang dibuatlah. Maknanya kejahatan yang dibuat jadi tu sebenarnya satu kejahatan kita panggil kejahatan ekonomi lah kan eh? perkara ni bukan kalau zaman dulu macam tu lah berlakunya simple masalah timbangan masalah tapi zaman sekarang ni masalah tipu cara lain lah tipu dalam perniagaan kan macam-macam lah cara tipu perniagaan kan tipu orang orang tipu macam-macam tipu tipu kerajaan lah tipu ni lah kan harga lain tulis lain itu semua adalah merupakan tipuan-tipuan yang rupanya dah berlaku dah sejak daripada zaman dulu lagi ni iaitu zaman Nabi Shu'aib jadi kita tengokkan Allah Ta'ala ungkitkan bangkitkan kan supaya kita ni sedar kan Ha, bahawa perkara ni adalah merupakan satu dosa besar yang menyebabkan kaum Madian ini itu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala kan. Jadi kita kata tengok Allah Subhanahu wa taala kata lagi apa? Kemudian dia kata wala tabkhusun nasa asya'ahum janganlah kamu ambil kamu mengurangi hak orang lain, hak manusia. Kemudian Allah Taala kata wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Janganlah kamu tufsidu. Ni tufsidu maknanya kamu merosakkan. Jadi sekali lagi ulama-ulama dalam tafsir, jalan lain dan sebagainya, dia kata bahawa jangan kamu merosakkan ni kerosakan nombor satu ialah apa? iaitu merosakkan akidah manusia ha, bukan kerosakan tu kerosakan membinasakan tanah ladang ke membinasakan bangunan ke. itu nombor dua kita sebutkan berkali-kali kita dah baca kan sebelum daripada ni cerita ni kan iaitu apa? merosakkan nombor satu ulama kata ialah merosakkan akidah jadi sebab apa? kalau rosak akidah hancur sampai bila-bila kan masuk neraka lah dia sebab rosak akidah kalau rosak harta atas dunia ni tak okey lagi kan atas dunia lah saja kan rosak kan tapi rosakkan akidah jadi kita tengok kan betapa banyak sekarang ni manusia merosakkan akidah orang lain dia dah lah rosak dia dah lah tak nak ikut Islam lepas tu dia cuba pula ajak orang lain supaya jangan percaya kepada Islam jangan percaya kepada iman jangan jangan apa ni terima apa ajaran Rasul kan? jangan ikut Rasul jangan ikut Quran jangan ikut hadis dan jangan ikut Islam ikutlah perangai apa ni ikutlah pemikiran sendiri dan sebagainya ikutlah mereka tengok kan itulah kan I, maknanya Allah Ta'ala kata wala tufsidu jangan kamu nak merosakkan atas muka bumi ni ba'da islahiha selepas daripada dah cantik dah islah ni maknanya bagus soleh kan maksudnya apa islah tu iaitu maksudnya iaitu iman islah tu maksud apa apabila rasul-rasul datang Allah Ta'ala akan jadikan mereka ni memperbaiki eh, seperti umat Nabi Nuh seperti umat Nabi kaum Nabi Hud kaum Taun dan seterusnya kan iaitu kan Nabi-Nabi ni akan bersihkan akan baiki apa-apa yang tak nak beriman siapa yang tak nak beriman tu hancur lah mereka tu jadi itu maknanya islah perbaiki kan tapi perbaiki jadi jangan kamu datang pula kamu nak buat rosak pula kamu rosak mana kamu rosakkan kamu pula rosak, akidah manusia ni ha, itulah, jadi itu yang berlaku kan sampai sekarang pun kita tengok kan? perkara ni berulang-ulang berulang-ulang berulang, kita tengok kan ha, ada orang nak merosakkan akidah manusia ni kan zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin Allah Ta'ala kata itu adalah lebih baik bagi kamu jika sekiranya kamu tu beriman seterusnya Allah Ta'ala kata wala taq'udu ni tadi nombor satu yang kita kata kan ha, nombor satu iaitu hendaklah kamu beriman dengan Allah kemudian yang kedua minta maaf yang kedua tadi dia kata kan, ka, jangan kamu menipu dalam bisnes ni. Eh. Ha, ambil hak orang lain kemudian yang ketiga sini Allah Ta'ala kata ni lagilah makna perbuatan-perbuatan yang dilarang uh, oleh Nabi Syu'aib terhadap kaum dia maknanya ini perangai yang dibuat oleh kaum dia apa, dia kata wala taq'udu jangan kamu duduk bikul lisiratin dengan di jalan-jalan eh? ni di jalan-jalan tu'iduna tu'iduna makna yang menakutkan makna ha, jangan kamu duduk untuk menakutkan orang menakutkan siapa ni ada diriwayatkan eh dalam setengah tafsir dia kata maksud sini ialah kaum Nabi Lut ni eh kaum minta maaf kaum Nabi shuaib ni mereka ni suka duduk di jalan-jalan Ha, jadi perkara duduk di jalan-jalan duduk lepak-lepak kita kata tak ada kerja duduk ni. Ha, itu sebenarnya satu perkara yang tak baiklah sebagaimana yang disebutkan oleh uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu hadis yang menceritakan tentang ni. Nabi kata jangan duduk di jalan tu kan. Kecuali lah kamu terpaksa kalau terpaksa kena jaga hak-hak jalan. Apa dia hak jalan jadi insya-Allah sahabat-sahabat semua boleh tengok kan dalam tafsir-tafsir kan dalam uh, penceritaan tentang hadis ni. Tapi salah satu perangai yang Allah Taala cela ni Allah Taala sebut kan ni, um, dalam Quran ni ialah dalam ayat kita berapa sekarang 86 eh perangai kaum Nabi Shu'aib ni duduk di jalan dan kemudian kacau orang kacau orang tu macam mana tu'idu Iduna tu idu tak nak kacau menakut-nakutkan orang tu yelah kan kalau orang duduk di jalan ramai-ramai kita nak lalu pun takut kan betul tak eh? ha, tengok-tengok samsin-samsin pula kan tapi taklah sampai tahap tu yang berlaku di zaman Nabi Shu'aib ni mereka duduk situ nak mereka kacau ha, kacau orang tu'idu Iduna. lepas tu ada yang kata satu lagi riwayat yang mengatakan bahawa mereka duduk situ kacau tu kacau apa menakutkan orang-orang yang beriman ha, gitu Kemudian Allah Subhanahu taala kata sebahatu watasudduna an sabilillah man amana bihi tabghunaha ay waja wa tabghunaha ay waja. Kemudian mereka ni perangai mereka lagi meng menghalang, menghalang manusia ni daripada jalan Allah. Maknanya orang-orang yang beriman, man amana bihi, siapa yang beriman dengan Nabi Syuaib tu, mereka tengok bila mereka dapati mereka akan halang. Au ah seolah-olahnya macam kita kata kan awak ni, orang awak ke yang beriman dengan uh, syu'aib ni, eh? awak memang ada syu'aib ke ha, dia buatlah benda-benda kan, dia tampar dia apa benda tak tahu kan, jadi maknanya menghalang menghalang maknanya, sampai orang-orang yang beriman tu, susah nak berjalan, sebab mereka duduk di jalan-jalan, tapi tu takkan nak duduk di rumah kan, ni bukan zaman covid kan ha, nak teranah saja kan, teranah tu maknanya tinggal di rumah kan, eh? jadi maknanya, uh, Allah SWT sebut ni, jangan kamu buat macam tu melalui li, uh, lisan apa ni, lidah Nabi syu'aib ni jadi jangan kamu duduk di jalan-jalan, kamu jangan kamu menakutkan orang, jangan kamu ni apa ni menghalang manusia daripada jalan Allah. Dan yang terakhir lagi wa tabruna wajah. Dan kamu pula tu tabruna hai wajah, mencari-cari apa ni? Ai -waj. waj. ni ialah yang bengkang-bengkok ni. Apa dia bengkang bengkok sini? Ni dalam, dalam yang sana tu kan. Ai tu maksudnya ulama-ulama tafsir kata macam ni, iaitu mereka ni mencari sesuatu benda yang ada dalam agama tu tu ha, yang ada di jalan Allah SWT itu perkara yang betul tu mereka cari supaya orang tu nampak tak betul ha, perkara ni berlaku juga sekarang kita tengok kan manusia ni kan yang tak nak beriman ni bukan sekadar mereka duduk diam di rumah mereka ha, mereka bukan tak kacau agama kan bukan tak kacau kita mereka kacau kita mereka cari jalan nak mengatakan bahawa agama ni tak betul Islam kat mana salah kat mana salah di mana salah begitu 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 macam-macam perangai mereka kan kita cari pasal nak cari perkara yang, yang menunjukkan bahawa Islam ni ewash ha, awaj itu tu maknanya tak betul ha, bengkok bengkok kan ha, ni silap ni silap kan dia sibuk nak cari pasal kesilapan yang ada pada Islam yang dia tu memang salah tu memang dia tak kira ha, tu kan jadi Allah Taala tak kata itulah kerja dia yang dibuat oleh kaum Nabi Syuaib kemudian Allah Taala kata lagi wa wa tabghuna ha wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum Allah Taala kata ingat sikit ingat sikit dulu kamu ni sedikit lepas tu fakassarakum lalu Allah Taala telah banyakkan kamu Ha, jadi maksudnya sikit banyak ni apa benda? Ha, iaitu ulama kata fakas ni membanyakkan kamu nombor satu banyakkan anak-anak. Dulu zur zuriat mereka ni macam hampir nak habis lah kita kata kan. Ha, tak tahulah kita kata kalau kajian sekarang ni fatality rate ni apa benda kan eh. Ha, iaitu nisbah uh, penurunan penduduk ni dan sebagainya lah kita kan. Jadi sikit. Kolilan. Kolilan. Dulu kamu ni sedikit. Lalu Allah Ta'ala telah fakas Allah Ta'ala telah banyakkan kamu. Ha, dulu kamu ni uh, tak ramai. Sekarang ni jadi ramai. tu nombor satu. Perkara yang kedua, iaitu Allah Ta'ala beri rezeki kepada kamu Allah Ta'ala beri rezeki beri harta kamu dulu kamu ni binatang kamu ni tak subuh tak, tak, beran, tak nak membiak lepas tu membiak lepas tu taman tanaman-tanaman kamu ni kan dulu tak nak tumbuh banyak sekarang ni tumbuh banyak tu fakas sarokom Allah Ta'ala banyakkan kamu jadi semua ni ialah nak menunjukkan apa ni sama seperti yang kita baca sebelum daripada ni iaitu umat-umat diberi umat-umat apa ni nabi-nabi tu diberikan nikmat oleh Allah Alak dipanggil di sini sebut fakas sarokom special sikit kan iaitu dibanyakkan wanzuru Allah Taala kata sekarang ni kan wanzuru wanzuru apa ha, jadi wanzuru kaifakana akibatul mufsidin sepatutnya kamu tengok ha, sekarang ni suruh siapa tengok ni suruh kepada orang-orang yang tak nak beriman ni kalau zaman nabi tu kepada orang-orang Mekah tu hai orang-orang Mekah semua tengok-tengok kata kaifakana akibatul mufsidin bagaimana akibat akhirnya apa yang terjadi kepada orang-orang yang mufsid ni mufsid ni kita kata sekali lagi lah iaitu kan mufsid yang paling besar ialah mufsid ni maknanya merosakkan maknanya orang-orang membuat kerosakan jadi membuat kerosakan yang paling besar ialah merosakkan akidah manusia eh menjauhkan manusia ni daripada agama tu adalah kerosakan yang paling besar sekali kemudian seterusnya ha kita tengok insya-Allah ayat yang terakhir eh ayat yang terakhir hari ni ayat 87 ni Wa in kana ta'ifatum minkum amanu bil ladzi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru. Ni kata-kata siapa ni? setengah ulama kata ini adalah kata-kata daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, yang merupakan takkib eh. takkib ni macam mana-mana uh, Allah Ta'ala dah ceritakan satu benda kemudian sekarang ni Allah Ta'ala nak minta kepada kita kan. itu satu pendapat lah mengatakan inilah kata-kata Allah ada setengah pendapat ulama mengatakan kata-kata ini adalah kata-kata Nabi Hud AS eh, Nabi, Nabi Shu'aib AS kepada siapa? kepada orang-orang beriman ha, uh, yang bersama-sama dengan dia macam dia nak bagi nak bagi peringatan lah nak bagi apa yang sedang berlaku di luar ni kan apa yang sedang berlaku kepada kita sekarang ni kan jadi, itu dia kata kata-kata Nabi Shu'aib kepada orang-orang beriman bersama-sama dengan dia. Apa yang dia kata? Dia kata, dia kata, Wa inka na ta'ifatum minkum. Ha, kalau ada satu kumpulan daripada kamu, maknanya daripada kaum kamu lah, daripada kita semua ni, daripada kaum kita ni, amanu billazi ursil tubihi, yang beriman dengan apa yang telah aku diutuskan. Maknanya beriman dengan apa yang aku bawa lah. Ha, kalau ada satu kumpulan, dia kata, haa, wa inkana kemudian tu wa ta'ifatun lam yu'minu dan kemudian ada satu grup lagi yang tidak beriman ha, jadi mana ada dua kumpulan lah sini kan ha, daripada sini sampai sini ada dua kumpulan dia kata kan ha, Nabi Syu'ad berkata sekarang ni kalau kamu tengok dia kata kita tengok ada dua kan ha, gitulah. ada dua grup kita ni ada satu orang yang ada satu kumpulan yang beriman itu seperti kamu semua lah kalau Nabi Nabi Syu'ad tu berkata kepada orang yang beriman tu dan satu grup lagi tak nak beriman jadi apa yang apa yang patut kita buat jadi Nabi Hud Nabi Shu'aib ni minta maaf tersasul ya. Nabi Shu'aib ni berkata dia kata fasbiru. Biru, ha, ni dia kata fasbiru. Maka hendaklah kamu sabar. Maknanya dia nak ceritakan hakikat dan bahawa dalam dunia ni dalam apa, pun akan ada dua grup. Akan ada orang terima ada orang tak terima. Tapi biasanya yang akan banyaknya tak terima. Ha, jadi gini kan. Siapa yang tak terima ni nanti kita akan tengok muka surat yang akan datang insya-Allah kan? akan datang nanti kita akan tengok. Jadi Nabi Shu'aib ni dah ceritalah kepada ni. Tidaklah kamu sabar sekarang ni. Ha, kalau kamu tengok benda ni. Hatta yahkum Allahu bainana. Sehingga Allah Subhanahu Wa Taala yahkum bainana. Yahkum tu maknanya membuat ketentuan, maknanya menghukumkan, maknanya bukanlah menghukum tu jatuh hukuman, tapi maknanya kita tunggulah. Allah Taala buat keputusan nanti kan. Adalah tu insya-Allah. Jangan jangan bimbang kan. Kena bersabar. Ha, jangan sibuk nak tanya kan. Bila lagi bila lagi? Ha, bila lagi kita tak sabar lah tu kan. Eh? Kita sabarlah kan insya-Allah. Kita beriman, mereka tak beriman. Tapi kita tengoklah. Kita tunggu. Kita tunggu insyaAllah kan. Jadi Allah Ta'ala kata, Fasbiru. Jadi kita pun macam itulah sekarang ni kan. Kadang-kadang kita tengok, kadang-kadang kita rasa tak sabar kan. Kita tengok penindasan kepada orang Islam di sana sini kan. Kita tengok orang Islam kena zalimi. Kita tengok orang Islam kena. Macam-macam berlaku sekarang kan. Kalau kita tengok tu. Macam orang-orang kafir, musuh-musuh Islam ni macam menggila-gila kan sekarang ni. Ambil negeri ni, kadang-kadang rampas kuasa sini kan. Hantar tentera di sini. Macam, oh hebat kan. Kita nampak macam hebat lah kan. Ha, jadi, Allah Subhanahu SWT kata, bagi Allah Subhanahu Taala hebat tak hebat ni tak ada bagi Allah Taala iman ataupun tak iman jadi Allah Taala ajar kita kita tengok mereka ni beriman ke tak beriman ni kumpulan ni beriman ke tak beriman kumpulan ni tak beriman ke tak beriman jadi kita bukanlah tak boleh berusaha kita kena berusaha kita kena berusaha, kita kena berusaha. tetapi Allah Taala kata hakikatnya ialah kena sabar ha, jangan cepat-cepat nak buat keputusan tengok oh ni ramai dia betul kot ha, jangan jadi Allah Taala kata fasbiru hatta yahkum Allahu bainana huwa Khairul Hakimin. Tu konsep kita, tu pegangan kita. Allah adalah sebaik-baik yang menentukan. Ah, ha, menentukan hukuman, menentukan yang mana betul mana salah. Dia yang sebaik-baiknya. Jadi kalau bukan keputusan tu datang daripada Allah, maka kita jangan percaya. Eh, ha, manusia kata ini betul ini tak. Jangan percaya kan. Kita percaya kepada nanti Allah taala akan tentukan. Yang kita yakin ialah kita ikut Quran, kita ikut hadis, kita ikut para ulama-ulama yang muktabar, insya-Allah kita akan selamat kan? Insya-Allah selamat. Kalau mungkin dia di atas dunia ni mungkin macam macam tak selamat, tapi di akhirat pasti selamat kan kalau kita ikut Islam insya-Allah. Aku lu Kauli haza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Insya-Allah kita sama-sama menutup tadabur tadabbur kita pada pagi ni, kita baca sama-sama insya-Allah surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته